yang bertemakan digitalisasi TVET meneroka norma baru. Seperti anda sedia maklum, sesi-sesi webinar pada hari ini akan mencakupi tema pengurusan kendiri, kesejahteraan dan sokongan moral ataupun Lecturer Survival Kit. Sesi sebelum ini telah bermula dengan perkongsian mengenai pengurusan masa yang telah disampaikan oleh Pegawai Psikologi Politeknik Mersing Johor, Puan Zaitun Sipun, yang telah dikendalikan oleh Dr. Nizam sebentar tadi. Sesi ini pula kita akan bersama dengan Puan Sai Datuk Sariah binti Sainawan, Pegawai Psikologi College Community Jasin, yang akan mengupas topik bagaimana mengekalkan motivasi, kesihatan dan kesejahteraan pelajar dan pensyarah sewaktu pelaksanaan PDP dalam talian. Hadirin sekalian, minat berkaitan rapat dengan kecenderungan seseorang untuk memberikan perhatian kepada sesuatu. Definisi ini sejajar dengan John Dewey yang menerangkan minat sebagai being engaged, engrossed or entirely taken up with an activity, object or topic. Nah, apabila individu berminat terhadap sesuatu perkara, maka individu tersebut akan mengambil berat serta menunjukkan sikap yang positif. Tapi bagaimana pula kita sebagai pendidik boleh meningkatkan kualiti pembelajaran dan pengajaran yang seterusnya akan menyumbang kepada pencapaian dan prestasi cemerlang pelajar? Untuk menyampaikan tips-tips beliau, eloklah kita mengalu-alukan kehadiran Puan Sai Datuk Sariah panel kita pada hari ini. Apa khabar Puan Sai Datuk? Khabar baik. Okey, baiklah. Izinkan saya memperkenalkan panel kita terlebih dahulu. Puan Sai Datuk Sariah binti Sainawan bertugas sebagai pegawai psikologi di College Community Jasin sejak tahun 2013. Beliau berkelulusan Bachelor of Human Sciences in Psychology with minor in Business Administration dari International Islamic University Malaysia. Beliau juga merupakan seorang penulis dan perantis Akademi Bonda Nur di bawah Galeri Ilmu dan merupakan seorang Professional Learning Facilitator. Antara pensijilan yang beliau miliki adalah pensijilan pengamal art drawing House Tree Person ADHTP, pensijilan Creative Arts Therapy dan pensijilan Modul Cakna Diri LPPKN. Sebelum menyerahkan kepada panel, saya ingin memaklumkan kepada para peserta bahawa tuan-puan boleh bertanyakan soalan kepada panel semasa sesi sedang berlangsung dengan menaip di dalam ruangan chat dan Q&A yang boleh didapati dalam Webex control panel tuan-puan. Seperti biasa, saya akan mengutarakan soalan-soalan semasa sesi perkongsian dan kita juga akan mempunyai sesi Q&A di penghujung sesi perkongsian nanti. Jadi tanpa melengahkan masa, saya menjemput Puan untuk menyampaikan perkongsian mengenai tips mengekalkan motivasi, kesihatan dan kesejahteraan pelajar dan pensyarah sewaktu pelaksanaan PDP dalam talian. Dipersilakan. Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pesertalah yang sama-sama menyertai perkongsian saya pada hari ini. Terima kasih kepada Dr. Umawati selaku moderator yang sangat very helpful person dalam membantu saya untuk sama-sama merealisasikan tentang perkongsian di di website JPPKK secara online. So hari ini macam mana, apa khabar semua? Boleh tak respon dekat chat tu? Kita perkongsian santai je, jangan stres-stres. Hari ni kita nak cerita tentang motivasi. So pengisian pada hari ini, okay, ada di slide, saya akan share tentang tips kekalkan motivasi ketika pelaksanaan PDP dalam talian. Okay, so boleh pergi kat slide, ada boleh tengok dekat skrin tuan-tuan untuk pengisian. Okey, sebentar. Okey, apa yang saya nak share tentang hari ini ialah tips kekalkan motivasi ketika pelaksanaan PDP dalam talian dan kemudiannya ialah langkah persediaan e-pembelajaran dan bagaimana kita nak rancang aktiviti bagi menambah nilai perkongsian. Dah keluar dah pun dekat depan tu kan. Okey, tuan-tuan boleh tengoklah hari ini saya nak share tentang apa. Okey, saya percaya yang bersama-sama dengan saya, ada pegawai psikologi juga. Okay, rakan-rakan saya yang melihat di sini dan kepada yang dan juga pensyarah lah, saya percaya kan ada di sini untuk sama-sama dengan perkongsian. Pensyarah tentunya semuanya dah hebat-hebat, tapi hari ini saya nak kongsikan sedikit ilmu lah untuk bagaimana kita nak kekalkan motivasi. Dan sepanjang PKP ni juga saya adalah buat FB Live dan bagaimana
bagaimana pengalaman buat FB Live kan berdepan dengan pembelajaran secara online ni, macam mana kita nak kekalkan motivasi. Okay, so kita pergi kepada yang pertama, formula kekalkan motivasi. Okay, kita boleh pergi ke slide seterusnya, formula kekalkan motivasi. Yang pertama, tips dia ingat je, mendaki. Okay, mendaki. M ialah main target, E ialah emosi, A networking, D desire, A attitude, K knowledge, dan I ialah improvement. So kat sini, tuan-tuan puan-puan yang sedang menonton, okay, kalau kita nak kekalkan motivasi, memang kena ada ni lah, tips ni je, mendaki ni. Okay, kalau kita tak tahu nak macam mana nak kekalkan motivasi, ingat je lah mendaki, mendaki gunung kan, perlukan motivasi yang tinggi. So first sekali ialah tentang main target. Apa target kita? Apa target tuan-tuan puan-puan sebagai pesara untuk adakan PDP secara online? Apa target kita? Nakkan by the end of the program, pelajar tu dapat apa? Okay? Ada yang mungkin akhir sesi tu nakkan pelajar tu dapat mendalami satu topik tentang, contohnya tentang kalau dalam seni bina, apa satu topik yang selalu guna? IBS. IBS. Ada pesara dekat sini menonton secara live juga. Okay. IBS. Okay. Nakkan pelajar tu dapat apa? Dapat ilmu tentang tu kan? So first sekali ialah main target kita sebagai pesara, kita kena tahu lah target kita apa. So okay Dr. Umar, jelas eh? Jelas. Ada peserta yang menjawab target utama mereka lah untuk mencapai objektif CLO. CLO dengan PLO ya rasanya. Yang biasa saya dengar lah CLO, PLO kan? Okay. Cost Learning Outcome. Cost Learning Outcome, yang itu memang bahasa-bahasa pesyarah lah. Okay, kalau macam saya buat perkongsian secara online, saya nak peserta saya faham lah balik tu dia ada ilmu tentang apa yang saya kongsikan. Itu saya punya main target lah. Dan kalau boleh, kalau macam dalam sesi ni kita nak seberapa ramai pelajar yang boleh dapat manfaat daripada kita punya perkongsian. Bukan sekadar buka laptop, buka handphone, tapi kat sebelah dia sebenarnya ada benda lain pula. Kan? Yang itu nanti kita akan share seterusnya, macam mana kita nak bagi orang tengok kita. Jadi macam sebenarnya ada lag jugalah bila kita buat PDP online ni, macam saya sendiri, saya tak nampak tuan-tuan puan-puan dekat depan mata lah. Kan? Adakah yang pergi toilet? Kan? Rupanya tinggalkan gambar dekat belakang. Okay, so ada banyaklah constraint juga, nanti kita akan ceritakan. Yang keduanya ialah untuk kita sentiasa menjaga emosi. Okay, emosi ni macam tadi saya ada sangat penting kan online sekarang. Tadi saya baru je lepas interview, jadi interview online. Nak jaga emosi ni memang susah. Daripada malam tadi saya cuba jaga emosi, kerana semalam pula line kat college tak berapa jelas kan. Jadi macam mana ni, kita dah bercampur-campur pula perasaan kan. Jadi kena jaga emosi lah. Tips kedua, jaga emosi pensyarah yang nak mengajar online tu. Pastikan boleh mahir lah sedikit, serba sedikit tentang gadget. Tahu macam mana nak download, tahu macam mana nak masukkan, nak reply dekat mana. Itu semua kebolehan yang kena adalah sekarang. Okay, saya nak share sikit lah. Tadi waktu interview bersama dengan pihak universiti lah, bila kita tak ada kemahiran tentang nak handle online, tadi ada satu orang peserta tu dia mute mikrofon sampai habis interview. Memang kesian, memang dia mute saja. Dan bila saya rasa dia tak dengar juga apa yang interviewer tanya kan. Interviewer tanya, are you familiar with gadget? Dia diam je. Dia tak, line dia okay. Cuma dia tak boleh nak respon. So nak tak nak, pensyara-pensyara, siapa yang menonton saya bersama-sama saya pada hari ini, kena ada kemahiran, terpaksa juga ada kemahiran menggunakan online platform. Macam ada Zoom, ada Webex, kalau Facebook Live kita guna StreamYard, ada yang guna Discord lah, macam-macam lah. So mahirkan lah salah satu. Okay? Jelas tak? Boleh tak respon dekat tepi tu?
Sorry kan? I think they're very engrossed, so it will take them time to kalau ada soalan, baru kita akan respon. Biasalah, kita kan kalau cakap dengan klien kan mesti nak tengok klien tu respon kan. Jadi bila macam okay jelas, baik ada respon. Yeah. Okay. Yang ketiga ialah networking lah, untuk kekalkan motivasi tuan-tuan perempuan kena ada networking. Maksudnya ada kawan-kawan yang sama circle dengan kita. Okay. PDP online ni mungkin ada kawan-kawan yang boleh bantu kita nak buat macam mana kan, kalau kat college, kat dekat politeknik mungkin ada kawan-kawan yang expert ke, bina networking dengan mereka macam mana nak buat ni, macam mana kita nak handle ni. So networking sangat penting. Okay, kalau so kita macam system buddy, like a buddy like system. Ya, yeah, betul doktor, sebab networking ni kadang kita tak ada networking kan, kita rasa kita sorang-sorang kan. Lebih baik kita build networking dengan others lah kan. Macam saya tengok kan networking VIP ni sangat rapat, saya tengok kan bekerjasama macam seronok kan. Walaupun kita tengok daripada jauh je kan, kita dapat rasa. So bina networking tuan-tuan puan-puan supaya dapat kekalkan motivasi kan, supaya ada orang support kita, ada orang maintainkan kita punya motivasi. Okay, yang ke yang seterusnya, mendaki desire. Adalah rasa nak mengajar, semangat. Okay, cuba tulis dekat kertas lah tuan-tuan perempuan apa yang membuatkan tuan-tuan perempuan ada di tempat sekarang. Maksudnya ada di college committee, ada di politeknik, apa yang membuatkan perempuan ada di situ, sebab apa, apa kita punya big why. Tuliskan kat situ, nanti kejap lagi saya tanya. Tuliskan sekarang apa kita punya big why, kita punya big why kenapa kita ada di tempat kita sekarang. Okay, adakah kita nak duduk di college committee atau politeknik sebab nak gaji besar, nak dapat pangkat tinggi, ataupun kita nak berjuang untuk umat kan, nak bangunkan umat, bangunkan manusia, membina manusia. So apa kita punya desire sebenarnya, right? So inilah tips untuk kekalkan motivasi yang secara general. Rasa down ke, tak kisahlah apa-apa pun, nak apa, menanam pokok ke apa ke, inilah motivasi punya main things lah. Okay, yang seterusnya ialah attitude. Okay, attitude ni memang kita perlu bawa ke mana-mana lah kan. Dia sebenarnya macam ni, bila kita buat PDP secara online ataupun PDP secara face to face, face to face, sama je konsep dia, cuma bezanya online ni agak mencabar sedikit lah. Kalau kita face to face pun mungkin kita rasa tak bersemangat, tak tahu nak handle student, jadi mungkin kita akan ada masalah bila PDP online. Sebab PDP online dia macam kita punya penampilan ni hanya separuh je, dan kita tak boleh nak bergerak, nak tengok pelajar kan. So sama juga kekalkan motivasi yang sebagaimana tuan-tuan perempuan sebelum ni, cuma upgradekan sedikit lah dengan teknologi-teknologi yang baru. Okay, A, attitude. Alright, kat sini ada juga kan, bantu pelajar dan komuniti berjaya. Alhamdulillah, ni memang memang sangat-sangat bagus, jelas. Okay, K, knowledge. Ada ilmu, of course, saya tahu, percaya pensyarah-pensyarah yang ada menonton pegawai psikologi semua ada ilmu tentang apa yang kita mahir. Jadi gunakan ilmu kita tu untuk sentiasa tingkatkan motivasi kan. Macam saya sukalah macam cari network, lepas tu belajar lagi. Bila kita jumpa orang yang sama minat yang sama kan. Jadi ilmu kita pun bertambah, kita sama, oh dah tahu dah, gang sharing. So dalam PDP online pun sama. Okay, kalau nak mahir topik tu, nak mahir guna platform tu, carilah orang yang ada knowledge yang boleh share dengan kita. Dan akhir sekali, I ialah improvement. Sentiasa nak baiki diri, sentiasa nak baiki kita punya motivasi kan. Hari ni kita low 80%, esok mungkin 100%. Okay. Alright. So, ada pembelajaran sepanjang hayat tu. Continuous learning, kita ada continuous learning dari kita sebagai pensyarah, you know, continually improving ourselves to be better educators. Kita mungkin berbeza sekarang ni, kita berbeza dengan kita yang dulu-dulu baru masuk college community atau politeknik kan. Dulu tak ada pengalaman, tapi sekarang kita lagi mahir nak handle class. So bawa je pengalaman tuan-tuan perempuan tu, bawa ke new norm kan, bila berdepan dengan online class. Cuma yang biasanya lah ada masalah-masalah yang selalu orang cerita dengan saya tentang kadang-kadang terlalu lama. Nanti kita akan kupas lah ni
Okay, macam mana kita nak menjaga online PDP ni supaya dia lebih interaktif dan menariklah untuk kita sertai. Alright? Alright. Slide seterusnya ke? Okay, boleh. Boleh. Puan jangan bimbang, kami sedang mendengar dengan tekun sekarang. Ya, terima kasih. Alright. Okay. Ada, tak boleh. Tekan page down. Nah, minta maaf ya Puan, sekejap. Alright. Okay. Okay, di sini saya nak terangkan tentang sedikitlah apa langkah-langkah persediaan ketika kita membuat e-learning lah. Okay, yang pertama, pertama sekali tak kisahlah kita sama ada face to face ataupun online class. Yang pertama sekali, tuan-tuan puan-puan jangan lupakan tentang pembinaan rapport. Okay, baru-baru ni saya pun ada share juga dekat dalam Facebook saya sendiri tentang bagaimana bahasa badan. Pentingnya untuk menjaga bahasa badan yang pertama sekali ialah pembinaan rapport. Okay. Bina kalau kata-kata orang counseling, kejelekitan. Pernah dengar tak perkataan tu? Okay. Bina kejelekitan. Bina rapport ni bila tuan-tuan perempuan dah start dengan online class, janganlah tiba-tiba terus masuk. Okay, hari ni salin kat depan ni. Okay. Salin kat depan ni. Saya tahu siap. Janganlah macam tu. Bina rapport dulu, tanya apa khabar semua, sihat, okey? Bina rapport ni dalam kelas bahasa badan yang saya tonton ialah yang saya ikuti kena sekurang-kurangnya 10 minit. Okey? 10 minit, lepas tu barulah keluar karakter sebenar orang tu. Dia ada false appearance. False appearance, false yes ke, macam benar yang tidak benar, right? Macam dia nampak macam rasa macam sangat berminat dengan kita, apa yang kita bercakap sebenarnya. Tapi sebenarnya karakter dia akan keluar 10 minit selepas tu, sekurang-kurangnya. So kita kena mungkin izinkan saya mencelah, mungkin kita kena check in dengan pelajar. Maksudnya check in sama ada mereka sihat ataupun macam tadi puan tanya. Ya, yeah, betul. How you today? So it's like a check in. So istilah dia mungkin dalam bidang e-learning ni lah, kita check in dengan students kita. So, ini salah satu langkah untuk bina rapport daripada apa yang saya gather dari puan lah. Ya, betul Dr. Uma. Doktor memang saya tak boleh nak nafikan lah, memang memang excellent. Okay, best student ni. Okay, bina rapport sebab sangat-sangat penting. Jangan even dengan keluarga kita sekalipun kan, dengan anak-anak, jangan tiba-tiba tanya terjah-terjah. Jangan main terjah-terjah. Oh, gimana semalam? Tidur tak? Buat assignment tak saya? Jangan, tanya dulu. Sihat? Macam mana makan? Kat rumah sibuk macam mana? Kat rumah macam mana? Barulah masuk sedikit-sedikit. Barulah pelajar kita rasa macam okey, lecturer kami care dengan kami. So first kali jangan abaikan pembinaan rapport. Even apa-apa saja ni ialah tips yang saya nak kongsikan ni lah, bukan tips sekadar nak tengok online learning, tak. Tips kehidupan kita kan. Kita jumpa orang, kita nak bina trust orang, bukan tiba-tiba terjah orang kan. Kita kena tanya dia sihat ke tak, jaga sensitivity dia. Alright, okay. Dapat yang semua, Alhamdulillah. Okay, yang kedua sekali ialah, ni yang penting, perlu perhatikan bahasa badan. Okay, ada yang baru-baru buat online PDP kan, nampak hidung je. Kan? Kan? Buat kelas, tiba-tiba nampak hidung je. Kamera dekat hidung. So, nak suruh kita tengok apa sebenarnya kan? So, letaklah kamera elok, setting je cantik kan? Duduk dekat cahaya. Jelas tak muka saya kan? Sebab saya menggunakan cahaya matahari ya. Sebab bilik gelap, jadi terpaksa menghadap. Ada orang kadang-kadang dia tersilap buat pembelajaran online membelakangkan cahaya matahari, jadi tak nampak. Okay, jika tuan-tuan, ni adalah perkongsian daripada guru saya lah, sebab dia pun selalu buat live juga ke ataupun pembelajaran online. Jika tuan-tuan nak buat pembelajaran online, pastikan kalau belakang tu ada background yang bercorak, macam kita duduk kat wallpaper ke apa, pastikan kita pakai tudung plain. Pakai tudung plain lah. Okay, kalau daripada segi warna kita nak tunjukkan kita serius, kita pakai baju warna biru gelap. So hari ni saya pakai baju warna biru gelap. Okay, nak tunjukkan serius lah. Okay. Saya pula warna pink. Itu kalau ikutkan dalam ni warna romantik. Okay.
So, tak apalah Dr. Umar tak perlu romantik kan. Saya nak sampaikan sesuatu, saya dalam keadaan yang serius lah. So, ni dalam ni dari segi bahasa badan, appearance kita kan, first impression. So, tolong jagalah kan. Yang ni background saya lah, background di office. Jadi, tak adalah sarat sangat kot sebab saya pun pakai tudung plain. So, tolong perhatikan bahasa badan tuan-tuan. Jangan, kalau boleh, even kelas kita pun macam kita tak nampak orang juga, tapi kita tengoklah kamera tu kan selalu kita nampak muka kita kat sini, tapi janganlah tengok muka kita sentiasa kan, tengok kamera kan, barulah orang lain nampak kita. Okay, okay. Perhatikan masa badan puanlah ketika buat PDP online. Okay, yang ketiga ialah jadikan sesi interaktif. Okay, sama juga macam kita buat PDP biasa, kita kena jadikan sesi interaktif. Macam saya, masalah saya ialah bila saya memberikan ceramah, saya akan bagi task dekat peserta tau. Saya akan bergerak, bagi task kat peserta, menari, joget. Jadi ni masalah lah bagi saya. Tak boleh nak berdiri kan, half je. So sebab tu saya tanya tuan-tuan perempuan lah, kita jadikan sesi interaktif. Kalau kita guna Webex ni, sebelum ni saya pernah tonton ada yang dia boleh conteng-conteng kan, maksudnya lukis-lukis kan, nak jadikan sesi interaktif. So mahirkanlah penggunaan platform yang tuan-tuan perempuan gunakan. Alright? Okay, nanti kita jawab soalan eh. Kita teruskan dulu. Okay. Tiba-tiba tengok soalan pula. Okay. Okay, yang keempat ialah persediaan mental lah. Sama juga macam tadi, saya ada sharing sedikit. Persediaan mental ni, kalau boleh kita nak kelas esok, biasa tak buat self-talk? Nak tanyalah walaupun orang tak respon. Biasa tak buat self-talk? Soalan, nanti kita takut. Alright. Okay. Tuan-tuan perempuan, biasakan buat self-talk. Okay, ini adalah persediaan mental. Ada kat sini pernah buat? Okay, biasa setiap pagi. Ini memang orang hebat ni. Okay, biasa buat self-talk. Self-talk ni kita kena buat macam sebelum kita pergi kerja kan. Kita cakap, okay hari ni, ni saya lah eh. Kalau saya nampak macam orang macam psycho sikit lah. Okay, tapi ini adalah yang perkara yang saya amalkan daripada zaman universiti. Dan alhamdulillah benda tu jadi pemangkin lah untuk saya untuk kekalkan, maintain lah macam mana nak kekalkan motivasi. So self-talk ni macam ni, macam pagi-pagi kita tengok cermin, kita bercakap seorang lah macam okay, aku nak, hari ni aku nak pergi kerja ni, aku nak kena attend student betul-betul, aku kena semangat. Okay, so itu adalah self-talk. Alright, boleh faham eh self-talk? Tak kisah nak buat apa-apa kan, sebelum tu mesti kena self-talk. Sebab saya ada lihat juga lah perkongsian seorang sahabat saya di Facebook berkenaan dengan self-talk. Dia kata hidup dia berubah bila dia buat self-talk. Self-talk ni, kita ni selalu bercakap tapi kita selalu abaikan diri kita. So hari ni, saya nak mula pada hari ni, kita bercakap dengan diri kita sendirilah. Macam okay, saya sayang diri saya, okay apa yang aku kena buat. Alright, dan sebahagian daripada kesihatan, penjagaan kesihatan mental ialah ni dalam talk, seminar saya silap-silap eh. Dalam talk, seminar kesihatan mental, salah satu cara untuk menjaga kesihatan mental ialah dengan memaafkan orang lain sebelum tidur. Okay, so kalau kita nak start kelas kita, mungkinlah ada student kita yang sakit hati. Kadang-kadang dia kan, kita dah cop kat kepala dia, gelam pula tengok muka dia kan. So, maafkan orang lain sebelum tidur. Itu untuk jaga kesihatan mental kita tau, bukan jaga kesihatan mental pelajar tu. Kita yang kena buat, maafkan orang lain. Cuba maafkan walaupun berat. Okay. Dan antara yang kedua ialah sentiasa menghargai diri. Saya tahu tuan-tuan perempuan seorang pensyarah yang hebat, yang sentiasa nakkan, yang sentiasa kerja deadline, bagus. Tapi tolong menghargai diri, jaga penghargaan diri. Belilah apa, tudung ke untuk diri sendiri, dah lama tak beli. Bilalah, saya nak tanya, bilalah hargai diri? Baru semalam puan beli kat Shopee. Okay, hargai diri tapi janganlah terlebih-lebih. Itu pula masalah mental lain pula jadinya kan. So hargai diri, cuba hargai. Janganlah macam asyik belanja student makan kan, tapi tak pernah belanja diri sendiri kan. So kesedaran mental sangat penting lah. Dia bukan merangkumi nak pergi kelas saja, tapi sebenarnya kesedaran mental ni kalau kita dah sedia mental kita daripada pagi-pagi, sebelum kita pergi tempat kerja, kita akan mental readiness tu sampailah kita balik kan, dah habis. Okay,
ini saya nak share lah bagi orang Islam, kita boleh amalkan orang Islam ke bukan Islam ke, biasakan dengan power nap. Kan? Power nap tu sangat bagus. Tidurlah dalam 20 minit ke dalam masa pukul 1 kan. Kalau kadang-kadang kita belajar online lagi pack berbanding kita belajar face to face. So ambil masa tidur sekejap. 20 minit ke, kalau dalam Islam namanya qailullah. Okay, tidur sebentar. Bukan tidur 3-4 jam sampai kelas tinggal tak. Tidur sekejap je. Okay, ambil power nap. Kemudian nanti kita akan bangun, kita akan rasa segar. Nanti esok kita akan boleh merancang lah kita punya apa yang kita nak buat next. Okay? Alright. So kemudian seterusnya ialah pantau masa tuan-tuan puan-puan. Okay? Tengok masa. Daripada saya, daripada tadi saya tengok jam kat sini. Lama tak saya ambil. Okay? Pantau masa. Satu kelemahan bila berdepan dengan online ni ialah kalau kita dekat kelas fizikal, kalau macam student kita, kita penat lah, student kita pun penat. So mereka, diorang boleh take five kan, di jalan-jalan ambil udara. So nanti diorang boleh kembali balik semula. Kita buat juga dalam PDP online. Okay, jangan abaikanlah. Buat juga PDP online. Okay, saya bagi masa 5 minit ke untuk pergi toilet, nanti masuk balik semula. Okay, supaya dapat refreshment. Sebab masalah PDP online ataupun meeting online ni ialah kita terpaksa menghadap gadget ataupun handphone, laptop untuk masa yang lama, kan? Lepas tu kita punya structure duduk pun tak betul. End up kita rasa lagi penat daripada kita berdepan dengan kelas fizikal. So saya harap-harap sangat-sangat tuan-tuan puan-puan sangat-sangat bersedia untuk menjalankan kelas PDP online kerana ia lebih mencabar. Okay, saya rasa berapa persen mencabar lah, banyak persen mencabar berbanding dengan kelas fizikal. Itu belum lagi tuan-tuan perempuan dah ready persediaan mental tapi pula student pula tak ada. Kan? Itu macam mana kan? So tapi tak apa, kita selesaikan part kita dulu. Alright? So next ialah tentang persediaan fizikal lah. Okay, persediaan fizikal kena ada apa kat depan kita kan? Kalau macam tak reti play slide, nak gunakan online platform ni kena mahir juga. Nak play slide, nak kena catik kan? Kalau ada sistem tak apa. Tapi kalau tak ada, prepare lah dengan yang kita dah print siap-siap. Okay. Okay, prepare dengan yang kita dah print siap-siap. So kita pun bolehlah baca dekat sini. Boleh ceritakan tentang apa pelajaran hari ni kepada student kita. Itu adalah persediaan secara fizikal lah. Dan kalau boleh secara fizikal juga, bagi pensyarah, pakailah pakaian yang elok sikit. Okay? Tak kisahlah kalau bawah nak pakai baju pelawar ke apa ke, kain gombang ke. Tapi yang atas tu presentable. Okay? Sebab sebenarnya susah tau bila kita buat PDP online, dia memang kita kena jaga bahasa badan kita daripada kepala sampai lah lebih kurang perut pun. Macam itulah kan. So sangat susah sebab itu adalah baru half je. Kita punya body language yang kita nak kena jaga untuk maintainkan perception orang kan. Kalau kita pakai baju ke sampai ke kasut orang boleh tengok, tapi sebabkan half memang agak sukar sedikit. Okay, alright, ni tentang langkah persediaan e-learning. Alright, okay Dr. Umar, kita nak open ke, saya rasa saya baca soalan. Okay, alright, so kita scroll ke soalan. Saya nampak juga ni soalan. Boleh scroll soalan. Okay, jangan tutup. Okay, scroll atas. Tak, scroll ni dulu, chat dulu. Alright. Okay, kita tengok ya, atas lagi. Atas lagi. Buka besar lah. Tarik dari tepi tu. Yes, okay. Alright, saya rasa ramai yang, okay. So dari segi desire, ramai yang kita nampak participant dah memberitahu apa desire mereka untuk membantu pelajar ya. Okay, ada yang desire untuk memberi pengetahuan kepada pelajar dan belajar sepanjang masa. Yes, that's right. Cari geng yang willing to share knowledge. Macam tadi Puan bagi tahu yang kita kena, kita ada buddy system. Okay, lepas tu, macam mana nak yakin macam Puan, seronok dan bertenaga? Mungkin Puan ada tips. Self-talk. Okay, self-talk lah kan. Lepas tu kita, okay. Macam tadi saya ada terbaca satu soalan. Saya seorang yang garang, bagaimana nak menunjukkan kita amat strict dengan pelajar.
Okay. Yeah. Kalau macam bawah. Kalau macam saya lah, okay. Saya always put a gap. Okay. Sebagai pensyara, tuan-tuan puan-puan kena letakkan gap dengan pelajar. Okay. Jangan kita boleh nak nampak kita seorang yang kalau garang, okay, tapi biar garang tu akhirnya kita akan tunjukkan kasih sayang juga kita dengan pelajar. Maksudnya saya buat macam ini, saya marah awak ni sebab saya nak awak berjaya tau. Bukan masuk je garang, masuk je garang, nanti dia akan jadi takut bila bila kita terlalu garang, nanti dia tak akan ada macam connection yang kuatlah dengan pelajar. Sebab kita kena ingat pelajar ni adalah kita punya macam ibarat kita punya klien, kita punya peserta, kan. Mereka datang dekat kelas kita pun bayar waktu waktu awal-awal je, kan. Jadi kalau dia datang, dia berbeza tau dengan kos yang kita attend secara berbayar, kan. Kita nak marah ke nak garang ke orang pun tak boleh lah sebab kita dah bayar, kan. Tapi kalau macam ni, tuan-tuan puan-puan cubalah gap sedikit lah. Maksudnya kalau marah tu garang bertempat. Okay? Bertempat. Ya. Yeah. Saya nak ambil macam contoh apa yang pesyarah saya buat lah dengan kami semua waktu zaman universiti dulu. Pesyarah saya ni seorang yang garang. Okay. Dan dia sebelum mula kelas, dia bacakan rules lah, peraturan. Ada tak tuan-tuan buat? Ada tak dekat sini yang buat peraturan kelas? Maksudnya so, kelas saya terlalu izinkan saya mencelah. So yang peraturan jelas tu mungkin dalam istilah e-learning ialah set clear expectations mungkin. Expectations, dan apa peraturan. Okay. Yes, dan juga ataupun sebelum kita start kita courses, kita dah bagi tahu dah peraturan kita dalam dalam online kelas ni. Okay, pertama sekali saya tak nak awak on WhatsApp awak dalam masa yang sama chit-chat dengan saya tengok YouTube ke. Okay, kita setkan peraturan tu. So bila kita setkan peraturan, ada orang langgar peraturan, barulah kita boleh marah dia, kan. Janganlah kita tak set, kita yang tak setkan peraturan, kita tak control situation, tiba-tiba kita nak marah student. Okay, saya faham ada juga kawan saya yang memang by nature dia memang jenis yang garang. Orangnya garang tapi sebenarnya hati dia baik, kan. Dia cuma bila saya tanya dia, kenapa garang-garang, dia kata okay nak letakkan gap. Boleh, tak ada masalah letakkan gap antara student dengan pesyarah sebab dia lah student kita, dia pun kena ada rasa respect dekat pesyarah juga, kan. So okay lah tu, cuma jangan terlalu strict sangatlah. Okay, bertempat setkan dulu. Ada soalan, bagaimanakah kita boleh mengawal emosi kita jika terdapat gangguan internet dalam kalangan pelajar? Bila student tu tak dapat internet and then kita pula yang stress, so how do you control that emotionally? Okay, perkara dapat internet ni memanglah stress, kan. Macam hari tu saya buat online, saya moderator, saya yang terkeluar daripada lama-lama tu penceramah ada orang tu pun dekat dalam ni, dia sedang menonton. Saya punya penceramah jemputan yang lama-lama jadi moderator. Stress sebenarnya. Tapi kita control that situation dengan macam kalau dah FB live tu kita bolehlah chat di tepi lah. Okay, teruskan ni. Tapi kalau contohnya pelajar kita dia ada gangguan telefon, okay, kena check juga selalu tak dia ada gangguan telefon, kan. Kalau tiba-tiba setiap kali kita buat kelas dia ada kata ada gangguan telefon apa, ada gangguan telefon apa, mungkin dia ada masalah lain lah, bukan masalah tentang akses internet. Tapi kalaulah macam tiba-tiba dia ada gangguan telefon, saya rasa boleh buka lagi satu group lah, macam WhatsApp group ke, untuk bertanyakan soalan lah dalam tu. Tetapi letakkan syarat juga, kena tengok jugalah, mungkin sebabkan kadang-kadang pilihan lain boleh save, kan. So pelajar ni boleh tengok. Okay, tapi kena letakkan syarat, kena ada juga kehadiran diambil ke apa ke, kan. Kalau untukkan kekalkan stres tu, saya rasa sekarang ni pun masalah semua orang, kan, untuk menghadapi stres bila itu adalah di luar kawalan kita juga. Tapi as long kita cuba yang terbaik. Macam hari ni saya bersedia dengan wifi college, saya punya handphone broadband, saya beli top up semalam. Itu adalah persediaan saya, tapi saya tawakal je lah kalau dah memang tak ada lain nak buat macam mana, kan. At least kita berusaha. Alright. So ada soalan dari Puan Yi Ling Susan Tang. Kita pensyarah boleh tak pakai mask untuk menarik minat students ataupun tak sesuai? Mask superhero katanya. So, mungkin soalan ni lah, mungkin soalannya kita, kalau saya reword, boleh tak pensyarah melakukan gimmick untuk menarik perhatian pelajar? Apa pendapat Puan?
Okey, kalau saya sendiri sebab itulah kelas kita kan, maksudnya kita boleh je buat control situation. Sekarang pun kita boleh tengok kan, ada cikgu-cikgu admat yang mengajar dengan pakai tanjak kan. Ada ada saya punya pernah attend, dia pakai baju cheongsam. Bila mengajar ni siap pakai jeans cheongsam ataupun pakai baju jeans. So tapi itu adalah dikira sebagai macam kita punya image, macam label. Kita nak kita ni di label macam mana. Boleh je nak pakai mask sampai sampai kesudah. Tapi selesa lah kan, janganlah kita pakai mask tiba-tiba cakap pun tak dengar kan. Nak buat gimmick ikut kesesuaian. Ya, yeah, ikut kesesuaian. Tapi itu sebenarnya part of creativity lah pada saya. Okay, alright. Ada soalan lagi. Berapakah masa yang paling efficient untuk buat PDP dalam talian? If kelas biasa around 3 hours tapi PDP online bagaimana? Sebab sukar untuk kita maintain student punya fokus. Okay, kejap eh. Alright, kalau saya pun mengajar untuk kanak-kanak membaca juga. Sebenarnya kalau kita nak tengok fokus seseorang lain, umur didarabkan dengan 2 hingga 15. Okay, umur. Berapa tahun umur pelajar kita? 18. 19. 19. Darab 2. Okay. Itu berapa? 9 kali 18, 38. 38. 38 minit minimum, maksimum 19 darab dengan 15. Oh, okay. Okay, itu sepatutnya lah. Itu adalah rate untuk attention. Okay. Apa tu jadual untuk attention. So macam bila contohnya lah kita ada anak kan. Macam ni cerita lain lah. Kita ada anak, anak kita umur 4 tahun. 4 darab 2 berapa minit? 8 minit tau paling minimum. Kita jangan suruh dia baca sampai 2 jam. Memang tak jadi apa. Itu dah lari dia punya fokus. So untuk kajian kita 38 minit hingga berapa, Dr. Umar dah kira tak? Tak kira. 19 ke 15 lah. Kena on calculator sekarang. Sekejap saya kira. Lepas tu tak tahu nak bagi. Lebih kurang sejak lebih okey lah tu. Ada yang minta tolong ulang attention time. So formula dia ialah umur minimum time ialah umur darab 2 dan maximum time ialah umur darab 15. Ya, yeah, betul. Okay, alright. Okay. So kalau pelajar kita berumur 19 tahun, so the maximum time is 285 minit. 280 minit lah 4 jam. Wow. Okay. Sepatutnya lah. Sepatutnya. Okay, but of course yes. I mean, we would suggest of course with all the brain breaks that you mentioned just now, the brain breaks, okay. So ada speaker pada minggu lepas dan beliau berkongsi kalau masa yang ditentukan untuk jalan waktu asal adalah contohnya 5 jam untuk seminggu, kita boleh kurangkan kepada separuh. Okay. Oh, untuk PDP dalam talian. Ni dia bukan, dia macam guide lah, hanya sebagai guide. So you have that time. And the rest you plan for students to work independently, and then kita ada yang face-to-face time secara online lah. Itu okay, macam alright, thank you doktor. Okay, untuk yang tadi macam guidelines untuk fokus tu, tu maksudnya untuk kita gunakan untuk kita as a pencara, kita break time masa tu. Maksudnya okay, 38 minit kita break lah, berhenti sekejap. Kita tengok kan, kalau kita nak bantu untuk kekal fokus, sebab tak capai kita punya matlamat pun kalau dia duduk dengan kita berjam-jam tapi tak dapat apa. So lebih baik kita gunakan masa tu efisien. Okay, umur darab 2 hingga 15. 2 darab 15, ni ada orang tanya. Alright, macam mana nak atasi pelajar yang malu bertanya sedangkan pelajar tu tak faham? Okay, saya rasa masalah ni pensyarah-pensyarah semua dia mesti tahu sebab dia dah lama mengajar kan. Daripada tengok student air muka pun dia dah tahu dah student kita tu tak faham sebenarnya. Okay, biasanya lah kalau kita nak tengok orang tu tak faham, pandangan ni macam kosong je. Dia macam tengok kita tapi tak memandang. Dia tengok dahi kita kan, macam pandangan kita kosong je. Ni mesti tak faham. Okay, pada saya lebih baik kita ulang balik topik tu. Okay, dah habis kita ajar. Okay, contohnya topik tentang pengurusan stres. Dah habis kita tanya balik. Okay, ingat tak tadi saya ajar pengurusan stres tu apa? Apa kataan yang mula-mula sekali? Apa? S tu apa? Okay, S tu stres. Okay, T tu apa? Okay, so bila macam tu, okeylah. Kita sebagai pensyarah ataupun saya sendiri sebagai trainer, saya tak boleh expect semua orang faham.
Kalau ada 100 peserta, saya tak boleh expect 100-100 faham apa yang saya sampaikan. Tetapi sekurang-kurangnya saya dapat tengok air muka mereka, dapat tengok responsif, berapa orang mewakili kesemua, saya rasa tu kira dah memadai dah. Janganlah terasa macam, orang aku tak faham ni, stres hidup kan. Jangan rasa macam tu. Nak menilai dia sama dia faham ke tak, nantilah ujian tu lah yang baru tuan-tuan tahu. Macam poin yang dicadangkan tadi, menggunakan aplikasi interaktif bukan untuk bertanyakan soalan untuk untuk make the session interaktif. Itu pun mungkin boleh digunakan untuk kita memastikan pelajar faham, kan? Ya, betul. Jadi, kan. Misalkan, pencara kena kuasai applications macam mana untuk gunakan application tertentu untuk kita dapatkan perhatian pelajar. Ya, betul Puan. Kadang boleh gunakan juga, biasa ada orang gunakan quiz ease. Kadang kat Telegram tu kan ada soalan-soalan. So gunakan berbentuk apa-apa ujian. Ya, berbentuk ujian, pool kan. Ataupun tanya soalan kat sini, siapa yang tak faham. Ini kira macam interaktif kan, ya? Ada orang yang tanya. Alright, soalan seterusnya. Adakah kita perlu bertegur sapa dengan setiap pelajar dalam kelas? Okay, soalan ni sangat cepu mas sebab saya pernah dapat klien lah, bukan klien lah, ni sahabat-sahabat yang mereka menghadiri kelas online anak-anak lah. Dan ada tau yang tak puas hati, kenapa nama anak dia tak disebut. Geram lah, tak nak lah attend lagi, bayar RM90 kalau online, lepas tak sebut pun nama anak aku. Macam tu. So jangan, sebagai pencara kalau boleh, tegurlah semua. Macam ala kelas kita pun tak ramai kan. Okay, macam mana Afiq? Macam mana saya Datul? Macam mana Fiza? Macam mana Isma? Okay hari ni. Nanti kejap lagi next pula tegurlah pula. Macam mana Rozaimin? Okay. Macam tu pula. Jangan. Okay, saya tengok nama kat sini je. Okay. Nama Rozaimin. Okay. Jadi janganlah sampai satu kelas habis satu jam sesi tu tak ada pun sebut nama Ahmad. Ahmad pun merajuk. Esok lain internet pun tak ada. So kalau boleh tegurlah semua orang yang ada dekat dalam tu. Mungkin dalam rotation basis from time to time mungkin ya? Ya, betul. Janganlah sebut semua kan. Tak habis lah kelas. Ya, rotation basis from time to time. Okay, satu lagi soalan. Self-talk mestilah dalam keadaan sedar, gembira dan ceria. Jika diri dalam keadaan stres dan tekanan, akan mendatangkan situasi yang negatif dan kurang sihat. So, bagaimana nak self-talk kalau situasi begitu? Okay, dia macam ni tau. Okay, ya, itu dah termasuk dalam macam new CBT pula kan. Kalau cognitive behavioral therapy, kita kena bantu macam betulkan kita punya pemikiran, barulah tindakan kita akan betul. So maksudnya kita kena betulkan pemikiran kita. Okay, hari ni walaupun kita tengah dalam keadaan yang stres, macam tadi lah, macam saya rasa stres gila buat interview kan. Tapi okay, hari ni aku kena tenang. Tadi interview tu dah lepas lah, macam tu. Kita yang kena control kita punya situation. Okay, ni saya nak share lah sedikit tentang kesihatan mental. Pemikiran kita, kita yang kena jaga. Okay, even lah macam orang, macam kita stres dengan student kita kan, macam pelajar kita ni tak datang, geram lah, kadang-kadang geram dengan kelas ni kan, kelas 2A contohnya. Kita jangan biarkan diri kita termasuk dalam cerita mereka kan. Kita punya tugas, kita tahu kita punya amanah, kita masuk di kelas tu, kita ajar macam biasa, mereka tak affected kita. Kalau boleh apa-apa masalah yang kita hadapi, jangan sampai dia mempengaruhi kita. Okay, sekadar masalah tu memang ada, tapi jangan terlalu affected. Sangat-sangat bahaya. Okay, kalau boleh stress ke, rasa depressed sangat, self-talk pun sangat bagus. Tapi janganlah self-talk, ya, aku depressed. Jangan macam tu kan. Kalau boleh self-talk, okay, aku kena, okay, aku je yang aku berhak bahagia. Aku berhak ceria. Aku kena ceria hari ni. Okay, so macam tu. Kita set kita punya mind balik semula. Setting your mind in a positive tone. Yeah, betul. Nah. Okay. So soalan seterusnya dari Sadari Kurwan, bolehkah cikgu atau pensyarah menggunakan emoji icons semasa mengajar? Oh, icon dekat mana tu? Mungkin dalam chatting, dalam ruangan chat. So mungkin adakah sesuai penggunaan emoji icon bila berkomunikasi dengan pelajar secara dalam talian? Okay, kalau macam contohnya lah kan, kita nak puji orang, macam contohnya kita nak puji orang, kita nak cakap dia terbaik. Contohnya, kita tunjuk ikon macam ni.
Tapi sebenarnya the best way is kita puji dia dengan menulislah apa yang dia buat terbaik. Okay, puji yang betul ialah memuji apa yang secara konstruk, apa yang dia buat. Okay, betul betul soalan awak tu Aminah. Bukan betul terbaik, tak sebenarnya. Itu boleh jadi macam sebenarnya kalau kita terlalu memuji pelajar kita pun kadang-kadang dia hanyut dengan pujian kita. Sebab itulah puji secara constructive way. Maksudnya puji apa yang dia buat. Okay, betul soalan awak tadi tu, soalan awak tadi tentang macam mana nak baiki bumbung tu memang tepat lah. Memang selalu orang tanya lah, okay. Tapi jangan puji tiba-tiba je terbaik, bagus. Orang pun tak tahu part mana yang terbaik, part mana yang bagus. Boleh letakkan emoticon tapi yang dan kalau boleh kena bagi tahulah apa benda. Kalau contohnya marah, saya marah, marah tentang apa kan? Rupanya marah tak ada lain. Maksudnya kita puji secara spesifik kepada kanan dan merujuk kepada pelajar tersebut supaya mereka jelas pujian tu sebenarnya dipuji apa ataupun kita ditegur apa aspek yang kita ditegur. Ya, betul lah. Jadi tak adalah kita rasa macam pesara kita ni macam sebenarnya dia tak bagi pun perhatian kat kita. Sebenarnya bila kita puji in constructive way, orang akan rasa tau kita puji ni memang betul lah dia tengok aku. Maksudnya memang betul lah dia bersama-sama. Bukanlah sekadar kita cakap bagus, terbaik, tak. Macam kita rasa macam tak jelas apa benda kan. So lebih baik puji in constructive way so orang akan tahu yang kita, diorang sebenarnya aware tentang diri kita. Apa yang pesara nak. Okay, so saudari Kulwan telah chat lagi. Maksud saya emoti icon seperti smiley face. Maksudnya gembira lah. Okay, tapi itulah macam tadi saya cakap tentang apa. Macam okay, saya berpuas hati dengan kelas ni. Letakkan smiley, lepas tu letakkan sekali ayat lah. Macam kalau boleh lah. Saya buat so, hati dengan orang korang. Okay, so emoti icon bersama ayat. Soalan seterusnya, okay, ada beberapa pelajar yang disahkan mengalami masalah kemurungan. Bagaimanakah cara sesuai untuk persediaan mental beliau apabila menghadiri kelas online? Saya rasa soalan ni lebih sesuai untuk sesi seterusnya yang akan dikendalikan oleh Dr. Azmawati binti Muhammad Noor dari Universiti Malaya. So sesi pukul 3 petang ni akan sentuh tentang persediaan mental pelajar dan pensyarah. Okay, so I'll leave that question for the next session. Okay. I think Puan boleh continue presentation sebab kita ada masa lagi 15 minit. Alright. Okay. So kita proceed kepada slide yang seterusnya. Okay. Formula untuk aktiviti kelas dalam talian. Alright. Ini adalah formula ni lah car, kereta. Okay. Ingat nak buat aktiviti, ingatlah car. Okay. Dia punya akronim C, kreatif. Macam tadilah nak pakai topeng kan. Nak pakai baju kebaya, bertema. Okay, ataupun boleh je kita nak buat kelas tu interaktif. Kita ajak pelajar kita, kalau dia kat rumah lah, hari ni tema warna hijau, hari ni tema warna biru. Kalau boleh, pensyarah tolong elakkan pakai warna hijau. Sebab kan kalau kita buat green screen, nampak muka je. Okay, so boleh buat tema warna. Saya pernah attend, sepanjang PKP ni saya attend juga kelas-kelas dalam Facebook group, online. Kami buat nak rasa macam kesatuan tu, kami buat pakaian bertema. Okay, tema ni tema warna biru. So adalah effort nak cari baju warna biru walaupun tak berapa kan. So nanti habis kelas mungkin boleh ambil gambar, session ambil gambar kan. So nampaklah kelas tu macam ada ada tarikan. Okay, rasa seronok berbanding dengan orang lain. Mungkin pesara tu buat datang-datang online tapi tak buat apa-apa. Kelas ni kena sediakan baju, so dia akan prepare. Bila mereka prepare cari baju ke daripada malam tu, maksudnya mereka dah ada mental readiness lah nak pergi online kelas esok. Okay, itulah namanya setting mind. Kita dah pasak kan, kita ada kelas online esok. Okay. So ia ni berkait rapat satu soalan yang ni dari saudara Muhammad Hafiz Ahmad. Kadang-kadang pelajar bermotivasi tetapi pensyarah pula yang beremosi. Ada pensyarah yang hilang motivasi kerana mereka menganggap kaedah online sudah tidak sesuai kepada mereka atas faktor usia. Sebagaimana? So, apa pendapat Puan Sadatun? Okay, pada pendapat saya, ni kiranya sebenarnya atas diri masing-masing lah. Sebab learning ni macam doktor kata tadi, continuous learning kan. Knowledge always pays the best interest. Okay, kalau saya lah. Okay, belajar ni dia selalu bagi kita, duit tak bagi kita best interest pun. Tapi knowledge ni dia akan naikkan kita punya darjat kan. Jadi pada saya lebih baik lah
Saya juga kat seorang cikgu pencen yang sangat aktif online. Dia suka belajar. Macam mana nak belajar ni? Macam mana nak gunakan platform ni? Pada saya, masing-masing lah. Tapi as a friend, kalau kita tahu kawan kita macam tu, kita kena bantu dia untuk settingkan semula. Sebab sekarang nak tak nak, kita memang kena bersedia ke arah new norm lah, ke arah online. Okay, kalau tak di sini, mungkin di tempat lain pun sama juga. Mana-mana plan, mana-mana pun kena ada kemahiran menggunakan online ni. So saya rasa mungkin pensyarah yang berusia ni, dia mungkin boleh ada sistem buddy dengan pensyarah yang lebih muda. Yeah, tapi sebab pensyarah yang berusia ni, mereka mempunyai subject matter punya, the experience, dia subject matter expert. So mungkin mereka boleh berganding bahu dengan pensyarah yang lebih muda, yang lebih better in terms of technology, and then they can meet together and then conduct lessons online. So we can use dua orang, kedua-dua orang punya strength untuk membangunkan. Betul. Sebab macam ada juga sahabat saya yang tak biasa dengan online online learning, FB live, tapi mereka asalnya mereka bergabung dulu dengan kita. Nanti bila mereka dah familiar, sebenarnya orang takut sebab orang tak cuba. Jadi bila dah familiar, mereka akan rasa seronok dan boleh buat sendiri. Sebab betul. Rasanya penggunaan platform online ni mudah je lah untuk belajar, kan. So saya rasa semua orang boleh. Dengan adanya sistem body tadi, doktor. Okay. So Puan boleh continue presentation. Alright, yang kedua, kelas dalam talian, aktiviti dia mesti lah kena aktif lah. Maksudnya aktiviti dia mesti kena ada macam jawab soalan, ada bergerak sikit, kan. Ada yang saya buat, dia buat regangan dulu. Macam okay, angkat tangan macam ni, gini, bagilah, buatlah apa-apa regangan, tapi kena aktif lah, pensyarah kena aktif, pelajar pun kena aktif. Dan terakhir sekali ialah kena ada respon lah, good respond. Okay, mesti kena ada respon, tanya. Untuk kalau boleh macam ni, dah habis kelas tu boleh tanya setiap seorang lah, ini apa yang saya buat lah dalam training. Saya akan tanya peserta saya, kalau ada peserta saya 50, saya akan tanya, okay. Ceritakan tentang apa yang awak rasa tentang kelas pada hari ini dengan satu perkataan saja. Gembira, seronok, bertenaga, ceria. Okey, itu je kita dah dapat rumusan je. So pada saya dah capai lah tu objektif. Okay? So dalam pendekatan e-learning, istilah yang kita pakai adalah reflection, di mana kita bertanyakan kepada pelajar pada hujung sesi, mungkin apakah subjek dan apakah perkara yang paling mencabar tadi, apakah perkara yang paling menarik tadi contohnya. Betul. Mungkin apakah the key takeaway untuk session tadi contohnya. So at least kita boleh dapatkan respon pelajar, dan kita sebab ada pencerah kata ada mereka risau, mereka bila mengajar dalam talian mereka shock sendiri. So ada peserta yang memberitahu tadi. Macam tadi bila kita dah kita tanya tentang respon pelajar, jadi kita tahu macam okay, kita tanya, jangan lupa tanyalah macam mana kita nak baiki kelas ni pada masa akan datang. So next session ni apa yang perlu saya baiki macam mungkin nak kena pasangkan lagu Alibaba ke baru pencara tu keluar ke, kan. Macam mana? So tanyalah, always tanya, gunakan formula aktiviti ni CAR kepada student. Kita kena, macam tadi saya baca Puan Hafizah Ishak, pegawai sekolahnya daripada KK Bentong, dia tulis, kita kena hargai juga effort pelajar untuk attend kelas online. So kita kena panggil nama pelajar tu tahu yang lecturer alert kehadiran dia. So tolong jangan abaikan pelajar-pelajar kita juga. Kita kena hargai dia orang punya effort juga. Okay? Betul, setuju dengan Puan Sarah tu. Mungkin kita juga boleh macam pelajar yang siapa yang hantar assignment paling awal contohnya. Ataupun siapa yang paling cepat, siapa yang mungkin kita boleh bagi review, kita buat short video ataupun gambar. Okay, contohnya kita berikan tugasan secara Google Form contohnya. So yang kita berikan pada sesi pengajaran sebelum ini. Bila comes to this sesi, kita mungkin boleh hantar image the score, siapa yang paling awal menjawab ataupun berapa orang yang markah paling tinggi dan sebagainya. Ini pun satu cara kita memberikan feedback dan kita macam hargai pelajar. So pelajar yang mungkin dia paling awal ke, mungkin dia rasa pencara ni nampaklah saya yang paling awal. So dia rasa appreciated. Betul. Kalau kita attend kelas online pun kadang-kadang, okay, siapa yang share paling banyak ataupun siapa yang kongsi tanya soalan paling banyak, kita akan bagi dapat apa. Contohnya macam tu, as a reward lah. Okay, itu kira macam reward lah, kan. So okay lah, nak bagi kelas kita interaktif. Okay, so ada satu soalan. Adakah tumpuan pelajar semasa PDP dalam talian sama dengan tumpuan pensyarah?
Of course lah, tak sama sebab setiap orang lain-lain dia punya fokus kan. Ada orang dia macam boleh boleh tahan 10 minit lepas tu dia break sekejap kan. Lepas tu nanti kejap lagi. Tapi saya rasa berbezalah sebab pensyarah ni dia orang yang bercakap dan pelajar lah orang yang mendengar. Dua-dua tumpuan adalah berbeza tapi kena ada two-way lah communication. Baru so yang itu yang Puan cadangkan formula aktif ni di mana kita mungkin boleh berikan peluang kepada pelajar pula yang untuk menyediakan sesuatu ataupun menyiapkan task. Sebab saya pun mempunyai anak yang berada dalam sekolah rendah, so PDP dalam talian juga digunakan. Saya agak amazed bila ada cikgu yang boleh buat Zoom breakout room. Bilik-bilik kecil semasa live teaching. So semasa live teaching, pelajar-pelajar dikumpulkan ke dalam beberapa grup yang lebih kecil lah, contohnya 3 atau 4 pelajar. Dan setiap 3 minit bila pelajar dah dibahagikan untuk buat task tu, cikgu akan keluar masuk dalam ruang ini dan you know memberikan feedback. So so kita boleh pastikan yang pelajar sebenarnya memberikan tumpuan walaupun dalam talian. Tapi effort tu banyak. Actually saya rasa mengajar dalam talian sebenarnya mungkin lebih sukar sebenarnya. Dan, betul. Betul. So, daripada sesi-sesi yang sebelum-sebelum ini, apa yang kami dapat simpulkan ialah pencara tu kena plan betul-betul. Macam Puan bagi tahu bila nak buat break. So semalam ada perkongsian dengan Dr. Rosmina macam mana she walaupun PDP dalam talian WhatsApp, but how did she actually structure her lessons? Dan minggu sebelumnya presentation dari saya dengan pensyarah PIS, macam mana mereka plan lessons tersebut ya, untuk memberikan peluang kepada pelajar dan juga pensyarah memberikan tumpuan sepenuhnya dalam PDP dalam talian. Itu ada sesi-sesi sebelum ni lah. So saya cuba rumuskan dan you know make sense from your presentation and the previous presentation lah Puan. Jadi maksudnya kalau nak tahu tentang semua memang kena ikutilah channel ni kan. Baru lah dapat ilmu tu setara je. Okay, alright Puan. Ada ada slide lagi? Okay. Tak ada dah. Okay, alright. So saya rasa kita memang tinggal 3 minit sahaja. So terima kasih Puan atas perkongsian tadi. So saya rasa tips-tips yang okay, mungkin kita boleh minta participants untuk berkongsi kepada kita apakah key takeaway anda untuk sesi ini. Supaya Puan Saidatul pun boleh baca apa key takeaway mereka untuk sesi ini. Okay, so anda diberikan seminit. Okay, apakah key takeaway untuk sesi kita pada hari ini? Mendaki, okay. Okay, car. Mendaki ingat tak apa dia punya M apa, E apa? Okay, bersedia. Okay, prepare well and be motivated. Positive self-talk, okay. Okay, mungkin kita boleh pergi ke slide mendaki tu just as a revision, ya. So, slide mendaki, okay. So, siapa nak ambil gambar? Boleh ambil gambar? Okay, langkah persediaan e-learning. Okay, bersedia, self-talk, emosi stabil before masuk kelas. Give good body language. Take care of yourself before you take care of your students. Betul. buat kelas jangan lama-lama, berhenti sekejap untuk refresh. Dress well. Dapat belajar self talk sebelum masuk online dan ada power nap. Okey, ha. Okey, ada juga masa fokus pelajar minda max, patience, okey, rapport. Okey. Alright. So terima kasih kepada participants. Okay. Muka kena ada senyum. Okey. Don't feel lonely. Yes, you are in. We are in this together. Okay, teaching online during the current pandemic. Okay. Okay. All right. I think it's been a very interesting session. Terima kasih kepada semua yang sangat aktif. Kira ini sebagai nak tunjuk ni aktif ke tak, macam ni lah contohnya. Okay. Sangat responsif. So, terima kasih kepada Puan Saidatul. Semoga sesi tadi bermanfaat kepada semua. Pastikan participants juga mengisi borang maklum balas sebab dalam borang maklum balas yang diberikan dalam laman web juga mempunyai ruang key takeaways yang anda boleh masukkan sebab feedback anda sangat penting untuk pihak kami ya.
Okey, ingat untuk tonton sesi webinar yang seterusnya pada pukul 3 petang nanti bersama saya dan Dr. Nur Azmawati Muhammad Nur dari Jabatan Psikologi dan Kaunseling Pendidikan Universiti Malaya yang akan berkongsi tentang tips menjaga kesihatan mental sewaktu pelaksanaan PDP dalam talian. So, semoga topik-topik yang tadi kupas pagi ini memberi manfaat kepada anda semua. Sekian, terima kasih. Thank you again Puan Sai Datun. If you are free, also you may join our 3 PM sessions and our following sessions for the rest of the week. Alright, thank you so much. Terima kasih atas perkongsian ilmu. Okay. Bye. Okay. Alright. Okay. Okay. Dah, macam mana? Tekan escape. Okay. Stop sharing. Okay. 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 Okay.